What's up guys? So kembali bersama Kak Min minggu ni. So topik pada kali ini, tak ada topik. So hari ni Kak Min nak buat je santai-santai je. Kita berbual macam one to one. Okay, so korang tengok Kak Min, Kak Min tengok korang. Kak Min sebenarnya tak suka sangat bawa kereta sebab I'm not a good driver. Memanglah kereta ni lagi selamat kalau korang accident ke kan, apa kan, korang lagi selamat. So macam at least ada something yang protect korang. Kalau motor, dia 50-50 tau nyawa korang. Itu pun dia punya keselamatan hanya helmet je lah. Dengan kalau korang ada suit ataupun jacket ataupun glove, that's good lah. Tapi kata orang kalau kena langgar tu, nasib kau lah kan. Okay, so siapa-siapa yang bawa kereta tu, careful lah eh. Tengok kiri kanan dulu. Bawa motor tu pun sama juga. Korang tengok kiri kanan juga, okay? Mentang-mentang korang bawa motor, korang menyelit je. Korang kena beware, hati-hati. Nyawa tu satu. Kita bukan macam kucing, ada nyawa ada berapa. Cakap pasal hati-hati ni, kami nak cerita baru je semalam. Kami ada hal kat luar. Lepas tu, kami naik motor lah. And then, on the way nak balik tu, tiba-tiba nampak ada dekat area satu roundabout ni. And then tiba-tiba Kak Min perasan Kak Min bawa motor time tu. So tiba-tiba Kak Min perasan, kenapa kereta tu semua berhenti? I mean like bukan berhenti berhenti tau, dia macam berhenti tiba-tiba macam tu. So, Kak Min lalu dekat belah tepi, Kak Min tengok lah apa hal kan. Sekali tu Kak Min tengok side mirror, Kak Min tengok ada orang terguling. So macam rasanya budak perempuan kot, dia terguling kereta langgar dia. Memang kesian gila. Kak Min tak dapat nak tolong sebab Kak Min baru perasan kat side mirror belakang. Okay, so speaking of lapar, hari tu Kak Min ada try Japanese cheesecake yang famous tu kan. So cerita dia macam ni, kawan Kak Min nak tanya Kak Min makan. So I was like, why not kita try Japanese cheesecake? Sebab korang cakap benda tu macam sedap sangat eh. Tak tahulah, macam setengah orang dia cakap sedap lah. Tapi macam bagi Min-Min jenis yang suka manis, so bila makan Japanese cheesecake tu kita rasa tawar. Dia cerita pasal motor tadi kan, Kak Min teringat apa tau. Teringat pasal diorang akan tanya Kak Min, Min, you bawa motor tapi kulit you putih. Actually memang Kak Min putih. Tapi bila you ride, you tak pakai lotion, memang cuci tangan sambal habis. Okay? That is why Kak Min faham perasaan yang macam dalam iklan telajak laris tu. Putih, tangan hitam. Sekarang tangan Kak Min dah cerah sikit kan. Kau nak tahu ke apa rahsia dia? Kau nak tahu, pergi follow dekat Instagram Forever Lush, okay? Alright guys, so itu sahaja untuk hari ini. And Kak Min nak buat pengumuman. Video hari ini adalah video last untuk segmen Min Satu Day Show untuk musim ini, okay? So doakanlah Kak Min semoga dipercepatkan season next akan datang ni ke kan. So kalau korang tengok video kami, jangan lupa untuk subscribe and follow kami, alright? So bye.